Salam sejahtera. Kembali lagi bersama di channel ini. Channel ini akan memberikan info-info artis panas dan luar negara. Dan bagi mereka yang masih baru di channel ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, komen dan subscribe, supaya Anda tidak akan ketinggalan info-info yang saya akan sampaikan di channel ini. Kali ini satu berita saya nak kongsikan kepada anda. Yusuf Haslam belum sedia serah syarikat kepada anak-anak. Penerbit terkenal Datuk Yusuf Haslam berkata, beliau bimbang jika urusan syarikat tidak berjalan dengan lancar, jika menyerahkan tanggungjawab kepada anak-anak untuk menguruskannya. Memetik Mstah Online, masih dilihat kuat bekerja, Yusuf berkata, dia perlu mengambil kira banyak faktor sebelum menyerahkan. Syarikatnya itu apatah lagi industri perfilman kini sangat mencabar. Tiada masalah jika Putri Sarah terus bergaya cantik, gemas sopan Yusuf Haslam. Tambahnya lagi, Yusuf berkata beliau yang menjaga pentadbiran syarikatnya dan disebabkan itu sehingga kini beliau masih kekal menguruskan syarikat. Kalau saya tinggalkan syarikat ini kepada mereka dalam kurungan anak-anak, saya bimbang kalau syarikat tak boleh bergerak dengan lancar. Sebab kena ingat dalam pembikinan film ini bukan sahaja untuk hasilkan film atau berkarya sahaja, tetapi perlu juga soal budget. Soal pergerakan syarikat itu sebenarnya penting. Bukan semata-mata keluarkan film dan berkarya, kita perlu ada plan sokongan, katanya.